Bagaimana kita tengok soalan nombor 4 ya, latihan formatif 2.4 ni. Rajah sebelum menunjukkan sebatang kayu AB dengan panjang 10 meter disandarkan pada dinding sebuah bangunan. Hujung kayu A ialah Y meter dari atas lantai ke hujung B, ke hujung kayu. B pula ialah X meter dari dinding. Itu dia, dia tengok ini ada, dia bagi Y, ini ada X, ini ada 10. Okey, cari kadar perubahan hujung kayu A jika hujung kayu B menggelongsor menjauhi dinding. Maksudnya kayu tu dia menjauhi dinding dengan kadar 3 meter sesaat, meter per saat. Daripada situlah kita nak tengok, iaitu meter bermaksudnya perubahan, perubahan X tadi. X tu maksudnya dia tu, iaitu ini adalah perubahan X, perubahan X ni masa, iaitu masa T, time, so itu dia. Jadi kita dapat kadar perubahan tadi dia bagi 3. Jadi kita kena tengoklah apa yang kita boleh buat persamaan, sebab ada Y, ada X, ada 10. Jadi kalau kita tengok sini, kita boleh create Pythagoras, Pythagoras theorem, iaitu sebab dia segitiga tu Y kuasa 2 sama juga dengan hypotenuse kuasa 2 tolakkan dengan satu lagi side kuasa 2. Tu itu kita Y 2 pergi ke sebelah akan jadi, kita nak dapat Y je sebab kita nak buat dy per dx. Nah itu perubahan Y terhadap X. So ini, yang ini 100 tolak X kuasa 2, yang ini kuasa 2, kita pergi ke sebelah akan jadi square root, ataupun kita boleh buatkan setengah sebab kita nak bezakan Y nanti. Okey, soalan A tu dia nak kadar perubahan hujung kayu A, hujung kayu A. So melibatkan tegak lah, melibatkan kadar perubahan dy. Bila sebut kadar, istilah berkenaan dengan masa. Okey, kita buat hukum rantai lah, kalau perubahan ni, iaitu sebab dia melibatkan masa, melibatkan Y, melibatkan X. Jadi ada 3 unknown kat sini. Jadi kita buat rantai. So dy per dt bermaksud dy dt. Jadi dx lah, sebab kita ada 3 unknown. Jadi dx ni sebenarnya kalau kita potong itu, dapatlah dy per dt. Itu hukum rantai. Okey, sekarang di x per dt ada, di x per dt kita ada sini. Okey, so kita nak cari dy per dx. So kita ada persamaan tadi, persamaan Pythagoras. Jadi kita kena bezakan y terhadap x. So dy per dx kita adalah setengah ke depan. Kita bezakan dalam, dapat negatif 2x. And then kita salin je 100 tolak dengan x kuasa 2 tu. And then kuasa dia punya indeks tu kita kurangkan 1, tinggal negatif setengah. So kalau kita kemaskan ni, ni potong tinggal negatif 2. Sorry, 2 kita dapat potong tinggal negatif x. Ini ke bawah, so 100 tolak dengan x kuasa 2, and then kita square root, iaitu ni setengah ni adalah square root. So ini dia dy dx. Jadi kita nak ambil perubahan y terhadap kadar perubahan y tadi, dia gelongsor ke bawah. Jadi kita just masuklah dy per dt adalah
dy per dx ni lah, dy ke dx kita negatif x per square root of 100 tolak dengan x square, and then darabkan dengan dt, dx per dt. Okey, soalan dia kata bila x tu 8 ni, eh? So x 8, lepas tu di x per dt pun dia ada bagi, iaitu 3, eh, dia gelongsor pada 3 meter per second. Jadi kita dapatlah dy per dt kita adalah negatif 8 per dengan 100 tolak 8 square, square root, darabkan dengan 3. Itu je, eh. Tekan kalkulator kita dapatlah. Okey. Okay, soalan B ni dia nak kadar perubahan hujung kayu B pula. Kadar perubahan kayu B bermaksud dia nak dx pula terhadap t. So dx terhadap t mestilah dx dt. So kita kena y lah pula. Ini adalah y juga, eh. So di y dia, yang ni dia ada kata bergelongsor ke bawah, maksudnya inilah di y ni 2, eh. So kita ada dia bagi information kat sini adalah di y per dt ada, eh, iaitu 2. So di y per dx tadi kita dah ada, eh, kita dah buat dekat a, eh. So cuma terbalikkan je lah. Okay, terbalikkan, eh. Kalau kita tengok yang tadi, eh, dy per dx kita, dy per dx kita adalah ini. Jadi terbalikkan, iaitu dx per dy terbalik ke atas, and then darab. Kita boleh dapat jawapan dia, eh. Boleh faham tu, eh. So maksudnya dy dia ada. So kita dapatlah dx per dt kita adalah, ha, yang ni terbalik kan yang tadi, sebab dia nak sekarang dx per dt pula, and then darab je lah dengan 2, eh, kita akan dapatlah jawapan kita. Juga harap boleh membantu tu, eh. So ok, kita jumpa lagi.